الصابرين والصادقين الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Firman Allah Ta'ala yang bermaksud orang-orang yang sabar terhadap segala kesulitan dan penderitaan yang menimpa mereka di jalan tauhidmu, dalam itu membersihkan lorong-lorong tauhid untuk sampai kepada makrifat yang sebenar kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Atau berbagai ujian ia dibentangkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Asibanna sayaqulu amanna wa hum la yuftanu wa laqad fatanna alladhina min qablihim wa la ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Apakah manusia itu menyangka cukup dengan mereka mengucapkan beriman dengan Allah sedangkan mereka belum diuji dan itu. Semuanya Allah Ta'ala telah menguji dan itu orang-orang yang terdahulu, maka ternyatalah yang benar dan sebaliknya. Sebab ada bersabar mengerjakan taat, atau bersabar mengerjakan akan maksiat. Dan yang ketiga sabar dan maslahah. Ketiga diuji dengan kesusahan dan penderitaan dan sebagainya. Maka Allah Subhanahu Wa Taala berserta dengan orang yang sabar. Inna Allaha ma'as sabirin. Allah berserta dengan orang yang sabar. Sabar menahan dan mengerjakan perintah, menahan diri daripada gelakan nafsu untuk meninggalkan maksiat, dan sabar menahan diri. Yang ketiga diuji oleh Allah Ta'ala di peringkat sabar. Ada peringkat atas, peringkat reda lagi tinggi. Orang yang reda dia akan berpusing dan menguainul Allah. Ya, Tuhan uji itu kesakitan menjadi satu kenikmatan. Barang siapa yang belum merasakan nikmat dalam badan, dia belum lagi mengenal Tuhan dengan sebenar-benarnya. Pada kenal Tuhan sebenar-benarnya, dia akan berbahagia dan seronok manis dalam menerima hamba. Marni ahla minal asal. Seseorang wali yang sakit tak boleh gagal, dia marah. Sakit itu ini ahla, lebih manis minal asal daripada madu. Bila rasa sakit, dia lebih manis daripada madu. Bahawa itu nanti orang yang arif. Ini orang yang sabar terhadap segala kesulitan dan penderitaan yang menimpa mereka di jalan tauhidmu, dalam tauhid Allah Ta'ala. Kemudian wasadiqin, dan orang-orang yang maknanya benar, yang ucapannya keluar dari hati mereka yang tenang dengan iman yang jauh dari dusta. Kemudian golongan siddiq. Berkata Syekh Ali Al-Khawas, guru bagi Imam Syarani, wali zaman, la yablughu al-murid maqam as-sidq hatta yazida bi ta'zimi amrillah wa yaf'alu al-mandub ka'annahu wajib wa yajtanibu al-makruh ka'annahu al-haram wa yajtanibu al-haram ka'annahu al-kufr. Seseorang tidak akan sampai makam siddiq dengan rata, sehingga dia meletakkan perintah Tuhan lebih besar daripada yang lain, sehingga dia membuat sunat macam wajib. Yang dibuat sunat macam wajib dia jaga, dan ditinggalkan makruh macam dia takut jatuh pada benda yang haram. Ditinggalkan benda haram macam dia takut jatuh dalam kekafiran. Maka dia jaga semua. Maka duduk makam siddiq, yang siddiq hati dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wal qanitin, dan orang-orang yang tetap taat, tunduk khusyuk kepadamu dengan lahir dan batin mereka.
golongan qanitin, dan tetap setia dengan Allah Ta'ala zahir dan batin dalam menjunjung segala perintah dalam bentuk pelaksanaan wajibat wal masnunat, atau dalam bentuk maknanya meninggalkan al-mafruh, iaitulah minal muharramat wal mamnu'at, benda yang haram dan makruh. Sebab itu dua saja Islam dibina dan bertapak besar, iaitulah fi'lul ma'mur wa tarkil manhiyat, membuat yang disuruh dan meninggal benda yang dilarang. Maka apa benda yang disuruh banyak ke bawah. Sama ada suruh jadi jazam dibagi bawah wajib, atau suruh sebaliknya sebagai sunat. Itu larangan dibagi dua. Larangan yang putus itu haram, dan sebaliknya bagi makruh. Wal munfiqin, dan orang yang menginfakkan, menafkahkan harta berupa kebaikan yang telah engkau anugerahkan, segala nikmat yang ada pada kita, segala kesenangan dan bentuk apa ialah kurniaan min fadli rabbih, itu manapun segala kekurniaan daripada Tuhan yang mentakdir sekalian makhluk. Tidak ada satu pun daripada kita, bahkan diri kita pun dia yang punya. Maka gunakan perjalanan yang dia reda. Demi keredaanmu tanpa dinodai tindakan menyebutnya pemberian. La tubtilu wa la tubtilu sadaqatikum bil manni wal azah. Jangan kamu batalkan sedekah infak kamu bil man, dengan pungkitan, wal azah, dan menyakiti. Ya. Wal amal salih yarfa'. Amal yang salih yarfa', mengangkat akan oleh Allah Ta'ala. Maka kata Sayyidina dari amal itu diangkat, dia tidak ada lagi dalam mula hazatul qalbi. Dalam hati dia tak ingat apa yang dia buat baik, dan langsung dia tak ingat. Bermakna sudah diangkat. Kalau diingat dan cerita dengan orang lagi, menandakan amal itu tidak diangkat. Amal itu telah reject. Ya. Allah. Dan tidak menyebut, jangan disebut-sebut amalan. Kalau kita dah buat dah kita dengan Tuhan. Kalau dia nak menyebut pada orang, bermakna dalam kalbi dia ada orang, mana ada kasih kepada pujian, sanjungan. Itu menyebabkan amal itu terbatal, pahala kosong. Dan jangan menyakiti penerima, ya, wala azab. Waktu minta sedekah ni bagi, kau yang nak bagi RM1. Lepas tu dia bilang, oh merah, malas, dia badan dia besar. Dan kawan tu sakit, dia kata, ni akan bagi RM50 RM100, lepas tu dia bercakap, oh sakit, tak tutup telinga kawan dulu. Itu semua dicela oleh syarak. Jangan cela, jangan menyakiti. Maka pemberian itu ada nilai yang semua di sisi Tuhan. Kalau banyak bukan nilai, kalau sedikit, ya. Wal mustaghfirin, dan yang memohon ampun kepadamu, kepada Ta'ala, dan takut pada muka dan keagungan, serta memohon ampunmu di setiap waktu mereka, khususnya bil ashar, pada waktu dini hari, waktu sahur yang sepi, daripada berbagai hal yang menghalangi tawajuh, ya, menghalangi tawajuh, menghadapkan qalbi kepada Ta'ala waktu itu. Kebanyakan waktu itu orang bertawajuh kepada bantal dan selimut. Tidur, membuat peta air basi. Dia tidur ya, makhraj yang paling tepat disebut oleh orang Melayu kha. Dia tidur kha. Atau air basi ni. Waktu itu waktu pintu langit dibuka. Ya, pintu langit dibuka 1/3 akhir malam, sulusul akhir. Ya, start dari berapa? Pukul 3. Ya, malam bagi 3 berapa? 12 bagi 3 4 12 jam. Mula matahari terbenam baru 7 campur 4 11 campur 4 15, pukul 15 tidur. Ada start Fatihat Abwaabus Sama. Itu langit terbuka tiap-tiap malam. Jangan ada orang berdoa semua diangkat. Jangan minta istighfar semua tanam terus. Ya, kalau buka kufur, raja besar buka, kita tidur. Ya,
Sebab tu dalam hadis kalau kita jaga pukul 3 ke 4 lama, kemudian tidur balik, babala syaitan fi uznai, syaitan kencing dan telinga. Ya, jangan dengan kata salah tengok, jangan syaitan kencing dan telinga. Bongkar-bongkar cepat. Paling kurang 2 rakaat mayanglah tahajud, paling kurang. Ya, saat itulah minta yang penting ampun. Wal mustaghfirin, mana manusia yang tak berdosa, melainkan Nabi dan Rasul itu saja maksud. Minta ampun dulu. Innahu may ya'ti rabba mujriman fali'annahu jahannam la yamutu fiha wa la yahya. Barang siapa yang balik menghadap Tuhan mati Yusuf, ya, dosa dia tak selesai, selarat dengan dosa, berkubang dengan maksiat, ya. Tuan beri umur dia banyak 50, 80, 100 tahun, apa dia tak tahu. Kereta dia kotor, dia basuh baju dia, kotor dia cuci, kata Tuan beri dia tadi hitam dengan dosa dia. Maka Tuan sediakan dia balik. Fali'annahu jahannam, neraka jahannam. Ya, la yamutu fiha, dia tidak mati wala yahya, tak hidup tak mati. Boleh juga tak hidup dan tak mati. Tak hidup mati tak, mati tidak, hidup tidak, apa maknanya? La yamut, dia tak akan mati sebab mati tak ada lagi di sana. Apabila orang mukmin semua dah ke syurga dan orang kafir semua dah ke neraka, maka al-maut waqad zubiha al-maut. Ya, disembelih akan maut disembelih ala subati kabshin, di atas lumpur kibas. Sayyidina Jibril alaihissalam akan sembelih. Maut tu dilumpurkan macam kibas, ya, isyarat bahawa depan tak ada mati lagi. Kalau dia ahli syurga, berbahagialah selama-lamanya. Kalau ahli neraka pun demikian, wala ayat sebenarnya, ya, azab selama-lamanya. Sembelih akan maut. Sebab tidak mati. Wala yahya, datang mati hidup. Hidup pun tidak. Sebab tak hidup, mana tidak ada hidup yang sebenar kesenangan bagi orang ahli musa, ahli maksiat. Ya, sebab itu maknanya para salihin, orang betul-betul beriman, dia akan cari apa ruang sahaja selain daripada dia istighfar atau taubat, apa ruang sahaja yang bentuk kafaratul dzunub, penebus dosa. Buat menjadi Tuhan ampun dosa dia, buat menjadi Tuhan ampun dosa. Itu benda itu akan jadi tumpuan, ya, untuk dia mencuci segala kekotoran agar dibalik menghadap Allah dalam keadaan bersih. Dan minta yang paling afdal tu waktu sahur. Waktu sangat mencabar, manusia sedap kena tidur. Dapat musim bertaru. Oh, sejuk dia ambil semayang gigil. Langit selimut dengan bapat tu. Dia kena buang selimut. Selimut tak sampai 2 kilo nak buang, dia nak buang. Dan orang yang istiqamah rupiah malam ni, insya-Allah dalam hadis dia akan lepaskan azab kubur. Azab kubur. Lepas kalau dikekal, insya-Allah dengan ikhlas dibuat, ada kelebihan besar sekali. Mereka adalah orang-orang yang bersyahadah, mana bersaksi atas keesaanmu. Ya, itu keesaan. Satu lafaz yang sangat besar. Esa. Esa menggambarkan ketuhanan. Ya, dia tak boleh Tuhan dua. Kalau dua, batal makna Tuhan. Sebab bila dua, makna boleh tidak umum. Sedangkan yang Tuhan ini dikatakan sebagai dia ialah pengurus segala-galanya. Makna dia memang menjaga, dia yang mengawal, dia yang memiliki segala-galanya. Itu bahawa Tuhan. Kalau ada benda satu zarah sebesar atom saja keluar daripada Tuhan, dia tidak dimiliki oleh Allah Ta'ala, maka batal makna Tuhan. Ya, batal makna. Kalau batal makna Tuhan, mana mungkin ada makhluk. Sebab tidak boleh mengeluarkan daripada tiada kepada ada, melainkan satu mesti taraf dia ada taraf ketuhanan. Betul ketuhanan itu akan batal kalau dua Tuhan. Ya, sebab bila dua Tuhan tak ada kat umum. Separuh ke sana, separuh ke langit. A jadi, B bumi jadi, batal dua. Ya, yang jadi langit bumi kita buat, dia jadi bumi pula langit kita buat. Maka dia tidak buat Tuhan, tapi ada benda lepas pada dia, batal makna Tuhan. Bermakna Tuhan mesti semua diasri dengan cara menyeluruh, terikat dengan dia. Maka oleh kerana itu mewajibkan apa? Yang tasik bil wahdani. Dia bersifat dengan wahdani, yang dengan tunggal. Jadi pandanglah ketunggalan Allah dalam semua kejadian. Semua kejadian ini seolah-olah berucap dengan lisan hal. Allah mawjud yattasif biwahdaniyah. Allah Ta'ala mawjud bersifat dengan tunggal wahdaniyah. Laulam yakun kazalik lam yujad syai'un minal awalim. Kalau tidak demikian, satu makhluk pun takkan ada. Satu makhluk pun takkan ada. Jadi adanya makhluk terang, benderang, menunjuk keesaannya.
Maka pandanglah keasaan Tuhan dalam tiap-tiap zarratul mawjudat, tiap-tiap benda yang wujud. Yang terang wahdaniyah. Maka penyaksian itu keluar syahidallahu annahu la ilaha illahu. Dia hu dia zikir, dia kata hu dia apa lah zikir hu. Kita tahu nama Allah Taala. Hu sekali berisi zahir ulama maksud. Hu mana dia? Dia itu kembali kepada Allah Taala. Banyak dalam Quran gitu kan. Sebut wallazi la ilaha illa ya. Wallazi khalaqa ma fis samawati wa ana ayat. Allah syahidallah, Allah Ta'ala sendiri bersaksi, menyaksikan oleh Allah Ta'ala. Mana Allah Ta'ala bersaksi terhadap zatnya sendiri. Apa dia? Annahu la ilaha, bahawa tiada ada Tuhan. Mana tiada ada yang bersifat dengan ketuhanan. Yang bersifat dengan ketuhanan apa? Ialah zat yang wajib. Ya, tidak ada yang sedemikian, tidak ada yang mawjud, tidak ada wujud, tidak ada yang ada. Buat ditekan. Kalau di sini ditekan kan. Tidak ada mawjud, tidak ada yang wujud, tidak ada yang ada, tidak ada yang benar-benar ada. Tidak ada yang akan ada dan tidak ada yang sentiasa ada illahu, melainkan dia. Melainkan Allah. Lepas dia kata selagi engkau itu engkau tidak kenal akan dia. Oh, selagi engkau mana masih nampak diri engkau, aku. Tuhan tak nampak. Ya. Selagi engkau, bila engkau tiada engkau kenal akan dia. Kadang-kadang sufi beri kita. Bila engkau adalah engkau tak kenal akan dia. Bila engkau tiada engkau kenal akan dia. Wah, boleh bunyi. Bila engkau tidak melawan hawa, lenyap wujudan kita dalam madang wujudan. Mana tiada kita lagi pada hakikat. Mana kata tiada ada yang benar-benar ada. Apa mana yang benar-benar ada? Wujud mutlak, itulah wujud yang benar. Lawannya wujud yang muqayyad, itu wujud yang tidak benar, wujud yang bayangan saja. Wujud mutlak adalah wujud yang tidak terikat dengan siapa. Ada sebaliknya wujud makhluk dipanggil muqayyad, terikat. Wujud terikat dengan dia. Semua makhluk terikat dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka wujud ini tidak dikatakan sebagai wujud yang sebenar. Timbang bayang terikat dengan buat bayang. Allah. Tidak ada yang akan ada, tidak ada yang sentiasa ada illahu, melainkan dia, yakni Allah Ta'ala, yang maha hidup sebenar-benarnya dan ya dengan kebenarannya, yang maha asal. Terdapat tak tinggal ketunggalan besar. Seluruh Nabi-Nabi dan Rasul membersihkan makna ya, maha asal tunggal itu memadamkan akan zulmatul syirik, kegelapan syirik, mensekutukan Tuhan, membawa cahaya nur tauhid, cahaya tauhid yang mengesahkan dengan pemeliharaannya semua itu dalam genggaman kuasa besar Tuhan yang maha tunggal. Kana Allah wala syai'an ma. Telah ada Allah Ta'ala azali, tak ada satu berserta dia, ahad, ditunggal. Aku pandang ya, membuat satu tumpuan pandangan murakabah akan ahadiyah, ketunggalan itu. Dibahas kembali balik sebelum ada makhluk ditunggal. Oh, itu nampak kedahsyatan ya. Oh, dah kita kenal bahawa wujudan makhluk adalah limpah pun dia. Ya, kalau tidak bagi dia stop seorang tadi. Ya, dia saja. Dengan kesinambungannya dan tidak ada yang selain dia. Tidak ada mana ayat hakikat dan pada hakikat. Dan yang ikut bersaksi terhadap keesaan Allah itu ialah al-malaikah, ya, para malaikat. Jadi terhadap semua nama dan sifat Allah Ta'ala yang tegak di atas zat tunggal, kerana segala sesuatu tegak dengannya. Ya, Allah Ta'ala wujud tidak ada. Adapun makhluk wujud bi, dan mawjud dengan bighairihi. Apa bighairihi? Ya billahi ta'ala. Dan teguh untuknya, ya, tidak ada tempat kembali bagi semuanya selain dia. Inna lillah wa inna ilaihi. Kita milik Allah Ta'ala. Inna lillah ajil kulillah wa inna ilaihi raji'un. Semua kita akan kembali kepadanya, akan kembali. Maknanya semua milik dia.
benda akan dipulangkan balik pada Tuan punya. Tuan punya akan mengambil semua hak dia, termasuk kita, nyawa kita, menunggu masa tadi. Ya, siapa dulu kerja Allah. Dan yang juga ikut bersaksi terhadap keesaan Allah itu adalah ulul ilm, orang-orang berilmu, tinggi darajat. Ya, Allah Taala wujud yang sebenar pun kepada makhluk ini. Semua malaikat dan yang la ya'suna ma amaru, tak benar terhadap arahan. Kemudian kepada ulul ilm, orang yang mempunyai ilmu yang paling hebat, ya, segala-galanya asalnya mengandungi segala wa Rasulullah SAW. Ya, gedung ilmu. Orang yang berilmu dan mendapat ilmu dari berbagai manifestasi makhluk dengan citra Allah Ta'ala yang memberi pengaruh kepada makhluk melalui segenap sifat dan nama. Ya, terpampang segala sifat dan nama Tuhan dalam semua kejadian alam. Daripada dekat pada diri kita sendiri. Wafi anfusikum afala tubsirun, pada diri kamu tak tengok ke doa. Ya. Mesti maknanya begitu. Kesaksian setiap makhluk selalu kembali kepada kesaksiannya, kerana setiap makhluk qa'iman tadi. Ya. Wa ulul ilmi qa'iman bil qist, akan makna menegakkan, selalu menegakkan dengan sungguh-sungguh bil qist, dengan keadilan. Maksudnya menegakkan keadilan ilahi yang membentang, ya, di berbagai manifestasi semesta, azali dan abadi, sedikala dan kekal selama. Kerana la ilaha illa, la ilaha, tidak ada Tuhan, tidak ada muzhir yang menampakkan. Muzhir kita yang zahir, kata itu muzhir, yang menzahirkan semua kejadian, ialah illahu ladir, illa wal azizul hakim. Itulah dia yang maha perkasa, maha menguasai, maha, ya, untuk menampakkan semua. Semuanya maha mulia. Al-Hakim, maha bijaksana. Semua itu asma'ul husna terpampang setiap saat bagi semua mawjudat. Ya, wujudan kita menambahkan itu Al-Aziz, menambahkan Al-Hakim, Al-Muqti, Al-Nafi'. Semua ada 99 nama setiap saat, ya, dipaparkan oleh Allah Ta'ala dalam segala kejadian. Kita dipanggil mazhar, Tuhan dipanggil muzhir. Mazhar tempat zahir, cermin, yang menzahirkan dia. Maha bijaksana yang cermat dalam memelihara dan menjaga semesta, semua alam. Maknanya dia adalah Al-Qahim, ya, yang mengurus, yang menjaga segala-galanya. Habis. Kemudian setelah mencapai makam ubudiyah, kehambaan yang sebenar, tauhid yang bersih, orang-orang yang berilmu itu lalu berkata dengan penuh ikhlas dia. Apa dia? Inna dina indallahil Islam. Ya, wa makhtalafan ladina utul kitab illa min ba'di ma ja'atuhum 'ilmun baghyan bainahum. Akan datang ucapan orang yang benar mengenali Allah Ta'ala, la inna dina indallah al-Islam, ila akhir. Sallallahu. Bismillahirrahmanirrahim.